TV KPM. Didik TV KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan program Bina Upaya Didik TV KPM. Program Bina Upaya, sebagaimana anda sedia maklum atau mungkin ada segelintir yang baru sahaja menonton program ini, merupakan satu program yang menelusuri kerjaya seorang guru sama ada terus mengajar di sekolah, menjadi pensyarah atau menceburi bidang pentadbiran. Jadi hari ini kami bawakan satu topik yang cukup istimewa, iaitu soal pelan transformasi program matrikulasi. Dan pasti Yuyu tidak berseorangan pada hari ini di studio Didik TV KPM. Yuyu turut ditemani dengan dua tetamu yang lebih arif untuk membincangkan soal program matrikulasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Baik-baik, alhamdulillah. Doktor, Tuan Haji sihat ya? Sihat. Okey. Saya perkenalkan Dr. Sharifah Sebran Jamila binti Said Imam, iaitu Timbalan Pengarah Sektor Dasar dan Perancangan, serta Tuan Haji Muhammad Kasim bin Haji Jaafar, Timbalan Pengarah Sektor Pembangunan Pelajar. Yeah. Okey. Jadi saya yakin hari ini murid-murid yang menonton serta ibu bapa dapat membuat pilihan yang tepat apabila mendengar penjelasan daripada kedua-dua pakar yang kami bawakan di studio Didik TV pada hari ini. Okey, kita dah sedia mulakan? Yeah. Baik. Okey, sebagaimana kita sedia maklum, program matrikulasi merupakan satu program yang membekalkan pelajar kepada pihak universiti. Ya. Maksudnya, jika menyertai program matrikulasi, pelajar seterusnya dapat menginjak terus ke ijazah sarjana muda. Jadi, Yuyu tertanya-tanya, bagaimana agaknya usaha daripada kementerian sendiri untuk memastikan agar program matrikulasi ini kekal relevan? Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Yuyu, para penonton yang saya hormati sekalian. Pertamanya saya dan juga Dr. Sharifah serta warga matrikulasi ucapkan terima kasihlah kerana memberikan ruang sekali lagi kepada kami untuk memberikan sedikit maklumat berkaitan dengan program matrikulasi dalam siri Bina Upaya Guru di Didik TV. InsyaAllah dengan maklumat-maklumat yang kami akan maklumkan, insyaAllah akan memberikan gambaran tentang program matrikulasi. Bahkan orang tak kenal maka tak cinta. Jadi saya nak mulakan dengan apa itu program matrikulasi. Ya. Program matrikulasi ini sebenarnya dah 23 tahun kita dah beroperasi, dah lama dah 23 tahun. Dan dalam tempoh 23 tahun itu telah kami melaksanakan pelbagai perancangan dan juga pelbagai aktiviti-aktiviti penambahbaikan yang telah kami lakukan bagi memastikan program ini kekal. Dan penubuhannya adalah hasil daripada keputusan Mesyuarat Jemaah Menteri pada 10 Mac 1999. Dan kami telah melaksanakan program ini di 15 buah kolej matrikulasi dan 2 kolej mara di seluruh negara. Dan alhamdulillah sehingga kini, dah 23 tahun ini, kami telah menghasilkan hampir 500,000 orang pelajar, yang mana pelajar-pelajar ini telah kami tempatkan di universiti, sama ada di dalam negara ataupun di luar negara, sama ada di IPT ataupun IPTS. Dan alhamdulillah mereka ini telah bekerja dalam kerjaya masing-masing dan telah memberikan sumbangan kepada bangsa dan negara. Alhamdulillah. Dan untuk kekal seperti saya maklumkan tadi, untuk 23 tahun ini, seperti saya masukkan tadi, ialah kami bukan satu cabaran yang besar pada kami sebenarnya, yang mana kami sentiasa perlu memastikan bahawa program ini sentiasa relevan. Untuk relevan ini ialah kami perlu melakukan penambahbaikan dari masa ke semasa, dan dengan itulah kami terpaksa melaksanakan pelbagai strategik, pelan-pelan strategik, yang mana pelan strategik ini akan dapat memastikan penambahbaikan kami laksanakan secara menyeluruh dan secara bersepadu yang melibatkan warga matrikulasi. Dan oleh itulah untuk yang terkini ni, kami telah memperkenalkan pelan transformasi program matrikulasi 2021-2025, yang mana pelan ini akan menjadi rujukan utama kepada semua warga matrikulasi. Apakah yang nak dicapai dan apakah sasaran yang kami perlu capai untuk memastikan program ini terus kekal relevan dan diterima oleh pelajar-pelajar yang menduduki yang lepasan SPM untuk mengikuti program PAI Universiti. Dan alhamdulillah, setakat ini kami merasakan cukup banggalah
kerana kami masih lagi kekal relevan dan menjadi antara pilihan utama pelajar-pelajar cemerlang lepasan SPM untuk melanjut pelajaran peringkat pra-universiti, dan mereka akan ditempatkan ke universiti selepas saja tamat ke di pengajar di program matrikulasi. Itu dia, alhamdulillah masih relevan dan akan terus kekal relevan, insyaAllah. Jadi doktor sebentar tadi Haji ada sebut tentang PTPM 2021-2025 sebagai rujukan utama dan panduan. Jadi Yuyu nak tahu, mungkin doktor boleh jelaskan dengan lebih lanjut lagi apakah sebenarnya objektif pelan transformasi ini? Okay, terima kasih Yuyu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pada penonton yang dikasihi. Jadi seperti mana yang diterangkan oleh Haji Kasim tadi, bahawa program matrikulasi ini telah pun berada, maknanya sehingga kini telah berusia 23 tahun. Jadi setelah berusia 23 tahun, dia ada satu suntikan untuk kami, untuk bahagian matrikulasi, untuk melihat ke depan mana hala tuju program matrikulasi. Jadi warga matrikulasi telah menyediakan pelan pembangunan, pelan transformasi program matrikulasi, di mana kami telah membuat libat urus yang menyeluruh yang melibatkan warga matrikulasi, dan juga kami juga telah melihat daripada agensi-agensi lain apakah pembangunan pembaruan yang perlu kami bawa untuk program matrikulasi. Jadi setelah kita bermula daripada tahun 2019, di mana pelan transformasi program matrikulasi 2021 hingga 2025 ini berhasrat di mana mempunyai 5 objektif utama, 5 aspirasi, kita ada 41 inisiatif dan juga 46 KPI. Di mana pelan ini berhasrat untuk melahirkan pelajar yang universal, berautonomi, yang berteknologi tinggi, maknanya fasih digital, dan berdaya saing di peringkat nasional dan global. Yang kedua ialah menyediakan kurikulum yang dinamik, yang berasaskan perubahan, yang melibatkan pembelajaran yang aktif dan bermakna. Yang ketiga, pembangunan profesionalisme yang berterusan dan bersasar untuk memastikan tenaga pengajar kami berkualiti seiring dengan perkembangan semasa. Seterusnya ialah di samping kami tadi, kami fokus kami tadi kepada pelajar dan juga tenaga pengajar, bahagian matrikulasi juga melihat kepada kemudahan infrastruktur dan infrastrukturnya, di mana kami berhasrat untuk membangunkan maknanya kemudahan yang moden, yang selesa, yang memberi kesejahteraan kepada pelajar lah bila mereka mengikuti program matrikulasi. Dan paling akhir ialah tadbir urus pengurusan kewangan yang mampan dan cekap, yang boleh kita jadikan itu sebagai fokus untuk pengoperasian program matrikulasi selanjutnya. Itu dia penjelasan daripada Dr. Sharifah sebentar tadi. Sebenarnya dalam PTPM ya, Dr. Tuan Haji, ada satu perkara yang dipanggil roda PTPM yang menggariskan 5 aspirasi PTPM 2021-2025 dan juga 5 teras strategik. Kita akan bincang dengan lebih mendalam lagi selepas ini. Kembali lagi selepas ini. Anda masih bersama Bina Upaya Guru bersama saya Nurul Huda Abdul Aziz dan juga Dr. Sharifah serta Tuan Haji. Jadi sebentar tadi Yuyu ada sentuh sedikit tentang teras strategik dalam PTPM 2021-2025. Mungkin doktor boleh terangkan terlebih dahulu dan Tuan Haji juga boleh bersama-sama. Silakan Tuan Haji. Ya, okey. Terima kasih Yuyu. Seperti yang dimaklumkan Dr. Sharifah tadi tentang ada 5 teras strategik yang terkandung dalam pelan strategik, pelan transformasi program matrikulasi. Dan setiap pelan strategi itu ada inisiatif strategik yang perlu kami laksanakan sesuai dengan teras strategik yang kami pilih. Dan setiap inisiatif strategi itu ada KPI yang perlu kami capai dan jadikan sebagai sasaran kami, yang perlu kami laksana dan juga pastikan ianya salah boleh mungkinlah melebihi daripada sasaran tersebut pada setiap tahun sehingga tahun 2025. Misalnya contohnya bagi teras satu. Teras satu ialah tentang kebahasian bakat, yang mana fokus kami ialah untuk menghasilkan pelajar yang memiliki model insan yang hebat, yang mana bukan sahaja kita nak menghasilkan pelajar cemerlang akademik, tetapi di peringkat pra-universiti lagi mereka juga cemerlang segi asasiah. Jadi kami fokuskan kepada dua-duanya kerana kami merasakan bahawa inilah model insan yang diperlukan oleh negara pada masa akan datang.
Dan untuk mencapai sasaran apa ni sasaran teras ini ialah kami ada KPI yang kami dah tetapkan. Antaranya yang pertama ialah kami nak pastikan pelajar-pelajar kami mendapat sekurang-kurang 3.5 ke atas PNGK. Ini suatu yang cemerlang. Kerana yes, dengan kecemerlangan ini membolehkan pelajar bersaing untuk mendapat tempat dalam fakulti-fakulti yang kritikal di universiti. Yang keduanya ialah kita nak pastikan bahawa pelajar yang terlibat dalam pelbagai aktiviti kurikulum. Dengan pelibatan ini, sudah pastilah mereka akan dapat memperolehi nilai pelbagai nilai-nilai murni yang boleh dihasilkan hasil daripada aktiviti berkenaan. Dan oleh kerana kami nak menghasilkan pelajar-pelajar yang hebat di peringkat antarabangsa, peringkat kebangsaan, kami telah melaksanakan aktiviti-aktiviti yang berskala besar, iaitu dilaksanakan di peringkat kebangsaan, dan kami telah menetapkan sekurang-kurang 10 aktiviti peringkat kebangsaan yang boleh diikuti oleh pelajar. Selain daripada itu, kita, dengan penghasilan bakat ini, kita telah menetapkan bahawa dari segi kepasaran pelajar, yang mana tak guna kita dapat kepasaran yang cemerlang dan dapat dari segi modal insan yang terbaik, tetapi pelajar ini tidak mendapat tempat di universiti. Sebab itu kami memastikan bahawa setiap tahun pelajar-pelajar ini kita akan follow sehinggalah ke universiti mendapat tempat di bidang-bidang yang mereka minati. Dan bukan itu sahaja, kita mengharapkan pelajar-pelajar ini mendapat tempat dalam pilihan keutamaan mereka. Apa bidang yang mereka mahu ya? Pilihan yang pertama. Jadi itu dua daripada Tuan Haji. Tiga mungkin doktor boleh sambung tentang teras strategi seperti ini. Seperti yang Haji nyatakan tadi, ialah pertama ialah tentang pelajar. Yang kedua ialah tentang curriculum yang dinamik. Kita juga nak menyediakan future readiness curriculum lah untuk masa depan. Yang ketiga, teras strategi yang ketiga ialah pembangunan profesionalisme yang berterusan dan bersasar. Dalam teras ketiga ini, kami mensasarkan melahirkan pemimpin yang berkredibiliti, pemimpin pertengahan yang berfokus, yang mempunyai kompetensi yang tinggi, mempunyai kemahiran yang ketiga. Keempat, kami berhasrat untuk melahirkan pensyara yang kompeten dan berkemahiran tinggi. Di mana peranan pensyara ini sangat penting kalau kita nak nak program yang berkualiti, mestilah gurunya juga berkualiti dan berkompeten. Betul. Dan keempat ialah warga metropolitan juga menyumbang kepada pencapaian pelajar. Strategi yang keempat ialah tentang pembangunan infrastruktur dan infrastruktur di mana kita berhasrat mewujudkan infrastruktur yang lebih moden, selesa dan juga memberi kesejahteraan kepada pelajar, di mana kami telah mengambil kira sebab selama ini kita tidak memfokuskan tentang penyelenggaraan, nak memodenkan institusi kami. Jadi di dalam pelan ini kami berhasrat untuk memodernkan institusi kami dari segi tempat kediaman pelajar, fasiliti bilik tutorial, bilik kuliah, supaya pelajar dapat belajar dengan lebih selesa dan sejahtera. Dan ini akan menyumbang kepada pelajar yang berkualiti. Betul. Ya. Dan keempat ialah tadbir urus yang mampan, di mana dari segi pengurusan kewangan yang cekap, yang boleh membuat perancangan yang menyeluruh dalam tempoh 5 tahun yang kami rancang ini. Yuyu yakin ada elemen-elemen lain yang diterapkan ya, yang diambil kira dalam pelan transformasi program matrikulasi ini. Tapi Doktor, Yuyu masih tertanya-tanya, adakah ada KPI atau inisiatif strategik yang telah pun dicapai? Okey, seperti yang kami, yang Tuan Haji nyatakan tadi, setiap teras ini dia ada inisiatif-inisiatif dan KPI-KPI yang ditetapkan untuk kita capai dari tahun ke tahun, yang di mana kami setiap tahun akan membuat mid-year review, annual review untuk melihat sama ada sasaran kami tercapai atau tidak. Jadi seperti yang yang dinyatakan oleh Tuan Haji juga tadi, sehingga 2021 ini kami telah mencapai 50% pelajar program matrikulasi telah mendapat PNGK iaitu 3.5 ke atas. Ini adalah sasaran utama kami. Yang kedua, kita juga memastikan pencapaian keterampilan pelajar dalam juga aktiviti kokurikulum itu juga cemerlang seiring dengan pencapaian akademik. Seterusnya, kita juga memastikan bahawa 90% pencapaian sehingga kini, 99% pelajar program matrikulasi telah mendapat kebolehpasaran di peringkat dalam negara dan juga luar negara. Dan yang terakhir, kami juga berhasrat untuk mencari penajaan-penajaan dari luar untuk membantu
pelajar-pelajar ini supaya mereka dapat melanjutkan pengajian dalam negara atau keluar negara. Sehingga kini kami telah pun berjumpa dengan banyak agensi, antaranya ialah seperti Yayasan Bank Rakyat, Yayasan Pelajaran Mara, untuk menaja pelajar-pelajar kita, terutamanya mereka adalah B40. Itu antara sasaran-sasaran yang telah dicapai sehingga ini yang telah kita usahakan. Bagus ya, inisiatif yang dijalankan oleh KPM bukan sahaja membantu mendapatkan tempat di Kolej Matrikulasi itu sendiri, malah turut berusaha untuk mendapatkan penaja-penaja yang berpotensi untuk murid-murid yang turut berpotensi menyambung pengajian ke peringkat yang lebih tinggi. Kita berhenti berehat seketika, kembali lagi selepas ini. Bina Upaya Guru, Didik TV, KPM. Masih lagi bersama Bina Upaya Guru, Didik TV, KPM. Jadi sebentar tadi kita telah pun mendengar penjelasan daripada Dr. Sharifah tentang bagaimana KPM telah mencapai beberapa KPI sebagaimana yang disasarkan. Untuk mencapai KPI-KPI ini, pastinya ada aktiviti-aktiviti yang dirancang dengan baik. Apakah agaknya aktiviti-aktiviti itu? Seperti yang dinyatakan tadilah, yang telah diterangkan dalam pelan transformasi program matrikulasi, salah satu hasrat kami ialah supaya program ini diiktiraf di peringkat antarabangsa. Jadi supaya pelajar-pelajar kami ini boleh menyambung pengajian direct entry ke program-program antarabangsa. Antaranya ialah di mana hasrat kami supaya program ini diiktiraf oleh universiti-universiti the top 100 QS ranking, world ranking di dunia. Ivy League universities. Yeah. Sehingga kini telah 45 negara, 45 universiti di luar negara telah mengiktiraf program matrikulasi. Daripada 45 itu adalah 21 universiti top ranking tadilah, top world ranking. Jadi ini memberi peluang kepada pelajar-pelajar matrikulasi untuk direct entry. Mereka tidak perlu mengambil apa-apa peperiksaan. Bila sijil-sijil matrikulasi diiktiraf, mereka boleh dapat direct entry. Ini satu peluang yang sangat baik dan jarang-jarang pelajar mendapat peluang seperti ini. Selain pada itu, apa yang kami hasratkan, di mana program matrikulasi berhasrat untuk melahirkan pelajar yang berilmu dari segi pengetahuan, berkemahiran dalam bidang kepimpinan, membawa diri mereka. Mereka juga beretika, boleh rasional dalam mendepani perubahan-perubahan yang berlaku, dan mereka juga boleh bersaing di peringkat antarabangsa. Itu antara hasrat utama kami untuk melahirkan pelajar yang cemerlang. Jadi doktor dah nyatakan tentang aktiviti-aktiviti dan juga hasrat KPM khususnya bahagian matrikulasi. Yuyu nak dengar pula hasrat daripada Tuan Haji sendiri. Okay, terima kasih Yuyu. Seperti yang dimaklumkan tadi, apabila kita terangkan tentang pelan transformasi tadi, menggambarkan komitmen kesungguhan kami lah bagi memastikan bukan sahaja program matrikulasi itu cemerlang, pelajar-pelajar yang kami hasilkan adalah merupakan pelajar cemerlang yang bukan sahaja menjadi rebutan kepada IPT-IPT di dalam negara tetapi juga di luar negara. Jadi bagi anak-anak pelajar dan juga kepada ibu bapa yang berada di luar sana yang yang akan menduduki peperiksaan pada SPM pada bulan Februari nanti, saya dan juga warga matrikulasi mendoalah supaya anda fokus dan terus terus kekal untuk meneruskan kecemerlangan di peringkat SPM. Dan insyaAllah nanti pada bulan Januari kami akan iklankan permohonan ke matrikulasi dan permohonan akan dibuka sehingga bulan April, dan secara percuma, mohon secara percuma dan secara dalam talian. Dan insyaAllah kami akan bersama, kami akan memastikan pelajar yang bersama dengan kami untuk kita sama-sama meneraju kecemerlangan, bukan sahaja kecemerlangan di program matrikulasi, kecemerlangan anak-anak pelajar, dan juga insyaAllah akan membangun menjadi apa ni, menjadi tenaga kerja yang dihasilkan, yang diimpikan oleh negara pada masa akan datang. InsyaAllah, insyaAllah. Semua hasrat sebagaimana yang telah digariskan oleh KPM boleh dicapai dengan perancangan dan aktiviti-aktiviti dirancang dengan baik agar program matrikulasi terus unggul sebagai antara program yang membawa pelajar-pelajar menjadi cemerlang sebagai wadah perjuangan KPM. Jadi sebagaimana kita sedia maklum, 5 teras strategik program ataupun pelan transformasi
program matrikulasi sebentar tadi adalah pertama, keberhasilan bakat, kedua, kurikulum dinamik, kemudiannya pembangunan profesionalisme secara berterusan, infrastruktur dan infrastruktur moden serta tadbir urus dan pengurusan kewangan yang mampan. Saya yakin jika program matrikulasi ini dikembangkan dan dapat menarik lebih ramai pelajar untuk menyertainya, program ini akan membawa negara ke satu tahap yang lebih tinggi, khususnya jika para pelajar mendapat tempat di universiti-universiti unggul di dunia. Ini sahaja setakat ini program khas Bina Upaya Guru Pelan Transformasi, program matrikulasi topiknya. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum dan salam hormat. Bye.